Okey. Ini soalan ni saya dah kenal. Ya. Dia kata adakah Datuk rasa Tengku Maimun sendiri sedar bahawa pelantikan beliau sebagai ketua KIM tidak mengikut? Lebih daripada sedar. Sebab dia Chief Justice. As Chief Justice, dia sepatutnya orang yang paling faham tentang undang-undang. Dan dia tahu setiap hakim sepatutnya cadangan pelantikan itu datang daripada jawatan kuasa pelantikan Badan Kehakiman. Dan pelantikan Hakim Mahkamah Rayuan, Hakim Mahkamah Sabah Sarawak dan Ketua Hakim Negara seperti mana yang diperkatakan oleh Tommy Thomas adalah idea dan cadangan Tommy Thomas sendiri. Cadangan Tommy Thomas sendiri, bukan cadangan daripada Jack. Okey. Itu tu proses itu tu. Maksudnya Jack akan bagi pemilihan tu, Jack melalui buat pemilihan tu. Ya. Yeah. Dan dia akan keluarkan surat. Ya. Yeah. So, surat tu akan diberikan bagi. Dia akan bagi pada Perdana Menteri. Cadangan tu akan diberikan pada Perdana Menteri. Kalau Perdana Menteri tak setuju dengan nama itu, dia tendang balik. Maka Jack kena mencadangkan nama lain. Oh. Ah. Tapi yang ni tak melalui. Tetapi Jack mesti datangnya daripada Jack. Okey. Alright. Okey tu. Ni kita tanya tu Assalamualaikum Datuk. Waalaikumsalam. Nak tanya apa motif sebenar Tommy Thomas menulis buku tersebut? Kerana apa yang Datuk tersebut Tommy Thomas boleh didakwa? Betul lah. Dia boleh didakwa tapi dia macam ni lah. Setiap orang dia nak tulis memoir dia sendiri ataupun dia nak tulis biodata perjalanan kehidupan dia sendiri. Biografi dia sendiri. Tetapi Tommy Thomas ni saya rasa memang dari segi kecerdikan, bukan hanya dia tak berapa fasih bahasa Melayu, bahasa Inggeris dia pun saya rasa kelang kabut. Itu pasal di peringkat antarabangsa buku dia ni tak berapa laku. Saya boleh simpulkan lah, beliau sangat bodoh. Beliau bukan bodoh, tetapi sangat bodoh. Kerana tak ada orang yang ada otak, yang ada ilmu tentang undang-undang akan mendedahkan dirinya dengan risiko sedemikian rupa. Beliau mendedahkan beliau langgar akta rahsia rasmi. Beliau mendedahkan beliau menyalahgunakan kuasa. Beliau mendedahkan bagaimana campur tangan pihak eksekutif di dalam sistem kehakiman dan perundangan. Ini semua very wrong. Clear cut. Dan macam mana dia boleh tak tahu? Mungkin dia rasa diri dia kebal. Mungkin dia rasa diri dia kebal lah. Maknanya bodoh lah dia. Bukan bodoh lagi, sangat bodoh. Minta maaf cakap lah. Kadang-kadang bila kita bicara tentang orang-orang Pakatan Harapan ni, memang tak komplit kalau tak sebut kataan tu. Orang marah saya. Tapi nak buat macam mana? Takkan saya nak kata apa? Ngoi? Nangoi. Takkan saya nak kata Tansi Tommy Thomas nangoi? Dia bukan faham. Bahasa Melayu pun dia tak faham. Bodoh pun dia tak faham. Okey. Soalan lain. Bateri satu dah habis lah. Okey. Soalan lain. Kita tukar sikit tu Okey. Adakah kerajaan BN ni akan bawa balik dulu tu kalau sekiranya menang pada pihak dulu yang ni ya, lah. Saya tak boleh cakap bagi pihak kerajaan BN. Pada pandangan itu. Tetapi saya merasakan sudah pastilah Barisan Nasional yang banyak teranyaya akibat daripada penyelewengan yang dilakukan oleh JOLO, penipuan yang dilakukan oleh JOLO dengan kerjasama Zeti, dengan kerjasama Noor Mohamad Yaakob, dengan kerjasama Nick Faisal, dengan kerjasama dengan banyak pegawai-pegawai M-Bank, pegawai-pegawai 1MDB dan lain-lain. Sudah pastilah
sudah pastilah orang-orang BN nak melihat supaya Jolo dihadapkan ke muka pengadilan. Kerana hanya dengan membawa Jolo ke muka pengadilan, kita akan tahu siapa culprit sebenar. Kan? Kalau kita fikir dari segi jumlah duit yang diterima pun, Jolo menerima $1.2 billion. Macam mana dia boleh lepas? Datuk Seri Najib terima RM42 juta. Daripada RM42 juta tu pun dipindahkan tanpa pengetahuan dia juga. Mula-mula RM27 juta, lepas tu lagi RM5 juta, RM32 juta. Hanya RM10 million saja yang duduk dalam akaun yang dibelanjakan untuk bantu anak yatim, untuk buat masjid, untuk bagi kat tahfiz dan macam-macam. Kan? Itu pun dia akhirnya dikambing hitamkan. Macam mana yang lain ni boleh tak kena dakwa langsung? Kan? Dan sampai hari ini Peguam Negara bertegas tak nak dakwa. Kan? Hakim yang terang-terang ada conflict of interest dalam kes SRC ni. Kan? Ini memang banyak persoalan-persoalan yang perlu dijawab. Okey. Tok, dalam keadaan sekarang ni, Tok. Ya. Ketika government ni kan, boleh ke PM arahkan Jabatan Immigration untuk stopkan diorang-diorang yang ada kes macam ni untuk keluar? Boleh. Dan patut buat ke? Macam memang patut buat. Sekarang ni sepatutnya Mak Perdana Menteri boleh mengarahkan Jabatan Immigration untuk blacklist. Sebab bila mana Pakatan Harapan memerintah, walaupun Datuk Seri Najib, Datuk Seri Rosmah belum didakwa, mereka dah sekat Datuk Seri Najib dan Datuk Seri Rosmah daripada keluar negara. Kan? Macam sekarang kita dah tahu, lepas dia pilihan raya, confirm Tommy Thomas ni akan didakwa. Tak ada orang lagi boleh lindungi dia. Kan? Confirm apa ni, siasatan ataupun RCI akan dibuat ke atas dakwaan-dakwaan yang telah dibuat oleh Tommy Thomas. Maka mereka ni akan ke muka pengadilan. Sudah pastilah mereka akan melarikan diri. Kan? Jadi sewajarnya mereka-mereka ini, orang macam Zeti, suaminya Taufik Aiman, anaknya Aziz Taufik, Nur Muhammad Yaakob, Mahathir Mohamad, Muhyiddin Yassin, ini semua orang yang sepatutnya hari ini sudah pun di blacklist daripada meninggalkan negara. Kita sudah pasti akan buka kertas siasatan untuk menyiasat apa yang telah dibelanjakan sepanjang tempoh darurat. Kepada siapa projek-projek ini diberikan? Apa timbal balas daripada pemberian projek-projek direct nego ni? Semua ni perlu disiasat. Okey? Okey, Tok. Ya. I got a question from Tan Wee Kiong. Ya, Tan Wee Kiong. So will be I have one question. Will be state assembly will be dissolved according to the parliament resolution this afternoon? It depends. Okay. For Johor, Sabah, Sarawak and Malacca, there won't be any state election. Okay. Normally, when we have snap election, each voters will have to vote for parliamentary seats and also state seats. But for these four states, there won't be any election for the state seats because they have done it. Melaka dah buat, Johor dah buat, Sabah dah buat, Sarawak also dah buat. But as we all know that Penang, Negeri Sembilan and Selangor, they have already announced that they are not going to dissolve. They are going to dissolve. Okay. Latest information, even Selangor, Penang and also Negeri Sembilan, they will have their state election together with the general election. So meaning only four states, the voters will only see the parliamentary candidate. They won't be any
states candidates. Yeah. Okay. Oh, Negeri Sembilan dengan Selangor. Penang? Penang belum lagi. Penang belum? Oh, Penang no chat? Belum. Only Negeri Sembilan dengan Selangor. Okay, got one more question. Yeah. Where will be fast going in this election? They are going to heaven. Huh? So Kelantan will also dissolve. That's why I told you. Eh? No, no. Kelantan. Oh, Kelantan tak. Ah, bagus. That's good. Eh? So that after this we can concentrate to win back Kelantan, to win back Terengganu. Eh? And Kedah. Kedah? Sanusi no chat. He haven't make up his mind yet. So we are not sure whether there will be state election in Kedah or not.